Kau tumbuh dia. Apa nak kau kena? Gigi-gigi tu ke. Kecuk. Kau kena kau ni. Tu tak leh buka pegang. Lampun. Kapreh nanti. Cuma lampu dah weh bang. Oh, ni kau kena lampu. Ya, tak boleh pa dia. Ha? Ya, tak boleh pa dia. Kau tak apa. Bunga ni. Ha. Apa?
Mẹ không muốn đợi bằng em cột. Thure bao tiền em bự đi thure. Ngay thure đi cột. Thure bao tiền. Ai. Kau ni mau riwal atau kau terlepas? Baru hari. Kali-kali juga dia macam.